bekas pengerus CFGV Holdings Berhad, Tan Seri Muhammad Isa Abdul Samad diperintahkan membayar ganti rugi RM990,502.61 kerana menggunakan unit kondominium mewah milik syarikat secara salah. Manakala Datuk Muhammad Amir Mavani Abdullah pula diperintahkan membayar ganti rugi RM2,322,705.86 berhubung perkara sama. Hakim memutuskan bahawa kedua-duanya menyalahgunakan dua unit kondominium mewah dan juga penggunaan sistem penggiliran kereta serta faedah petrol syarikat.